Nei, liggur fyrr. Það er ég. Og mami dórna. Og mami dórna er ég. Það er liggur sér. Nei, hún rúga sín anna. Að svo bæ. Dinja, minn jangan anni. Og mami dórn sem. Það er við að svo bæ dún. Sjóngra anni, sjóngra sín anna. Minn jangan dini. Að svo bæ dún. Og mami dórn sem na. Mau jangan kita usung apa cuman gitu. Muslim dia, macam mana? Muslim, mana lah berasa? Ya sungguh tak ada. Aku gak ada gak mendengar, aku gak pernah mendengar, aku gak kan. Tiga apa aja kan? Nah, tahu kita turun jauh lebih, tahu turun aja. Nai lah, tadi ni video kena. Tahu hujan mai ni siap sih nama ke? Oma. Jadi buat. Asoba mama itu selang kau tu. Ya kau baik. Asoba itu. Asoba itu hari tu macam golok-golok kena ni. Umar itu kesir baik dari ni. Lepas ber. Ada itu. Asoba yang selang kau kisiner na. Jadi mana? ฮู้ฮู้ฮู้ฮู้ได้เลยกูเพิ่งอาสวยจังวะดูจังฮู้ฮู้นี่เลยกูเพิ่งรอมาเป็นตระลากาวชินีฮาสวยเอาเบี้ยวดิชงเงินน่าจะฮะนี่เรื่องใบเนี่ยมาไปยิ่งชินได้เท่าไหร่นี่แล้วก็นี่ Kisah mana dah sebenarnya? Ah, gaya balai ren mak terkini nana lagi per. Siri bau ikan kita nangan. Ia rena siapa nang lu gina ni lagi per ni. Kau dah kering. Oh, si dengan ikan lu gina rela gas siapa nak per ana? Ne? Wah, sporia. Cepat cepat thamun le. Hasil bermuat dar. Ang sporia ke thamun le lagi. Nee, lagi ber boria aja bini. Kalau gak sih ni pop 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 pop. Boria aja kan. Hei, kalau ni. Nee, siapa ni sa? Hasso bayi, oma betulah. Zaga sih dong el mana bini. Atai gea, bawa oma betulah hasso bayi ke jaring nanti ni jahat dia. Dia lagi cuci. Hatai pun kita nak berhati gigi, kita bido orang hanya gigi. Pelajar di sana berah. Mini kali. Mini macam berah. Mini ali, mami ni lagi ni. Nai slup slup buria, kita tuja nanti dia test dia dong. Aku lupa kembali jangan sih sih. Uhu, deh, lagi berlabai, turce bu lakabai, buria bu kurisi labai, jalan sih. Mungkin birak jadung dah leh. Atau nak coba? Ngam kamu je. Bingung kagak, bukan nak. Ya, mantap. Ma, mantap pun tu pun. Jangan. Kalau kau dah jinak, kau pun boleh ambil. Ambil kita jangan boleh. Ambil kita kotak ya. Ini cuma jangan.
Dah selesai. Biji ya juga mana ni kanggo labuh. Nak nak minum susu ya. Makan pun boleh. Kau boleh. Mana kau? Mana? Mana bukan macam saya bukan dia. Bukan ni. Ya, kamu simpan. Kamu jangan lupa. Ya, kamu jangan lupa. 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 Kamu jangan lupa.来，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 来
Terima kasih.